Ni ni boleh boleh boleh. Boleh ni. Bagi aku check dulu suasana macam ni. aku jani je. Jangan masuk Jimmy, jangan ikut Jimmy. Kau kadang-kadang spoil je. Aku ikut order. Kau main, kau main. Oh, tak boleh, tak boleh ni. Nanti aku makan sat. Okey, makan makan lu, makan lu. LB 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 LB. Depan tu, depan tu, depan tu. Min. Jimmy sapu lah bodoh. Oh, agak jadi sapu ah. Tak dia, tak dia, tak dia, tak dia, tak dia. Bodohlah belakang. Tak dia satu, tak dia satu. Aduh. Hadif, Hadif kat top. Jemi laju lah kill. Sabarlah push step aku, kau main gajah je. Kill Jemi, kill Jemi. Ai tak sempat. Bodoh sampai. Tak dia, tak dia. Anjing. Tak dia, tak dia. Aku nak tengok gaul aku. Tak dia, tak dia. Wow. Wow. Ajak ya boss call pula. Tu sebab tak ada body pelacin kau bodoh. Janganlah tolak tolak aku, aku tahu. Sekejap. Eh, office satu, office satu. Udah body aku. Tak dah dah. Eh, udah biar dia, biar dia. Tak dah tu. Top 2, top 2, top 3, top 3, top 3, top 3. Office satu top 2. Jemi sampah babi dah mati ya. Aduh. Tak dia, tak dia. Udah. Udah ada call eh. Jumpa kau. Nice lah udah. Time ni kau AFK. Hello, hello, hello. Boss call. Udah, udah. Game lagi penting lah. Game lagi penting. Mana kat B kan? Alamak, boleh sapu lah. Sapu dia, sapu dia. InsyaAllah, doang kamu dia. Udah. Lain lubang, memang mati yang kau. Ah, leok, leok. Kat belakang kau dekat sini, kiri. Kiri ada. Tu. Udah. Udah lah, bagi point udah. Mission failed. Baik. Ya, bos kau hari cuti pula. Aduh. Ah, hey, nice. Nak keluar ni. Top, top, top dia, top dia. Eh, top dia ramai gila. Top dia kira stack ramai eh. Oh. Ada main dekat kiri kau. Mission accomplished. Oh, dia dengar cuti je itu main eh. Tak tahu ada cuti-cuti ke berhenti ke, tak dengar sangat tadi. Tengah-tengah dah henti ya. Aduh. Sepi member main game. Aduh. Eh, top-top dah ada satu. Oh, tangan tak ada. Top dah ada satu eh. Ada mah, ada mah. Wah, saya tu si. Belakang kanan, belakang kanan apa ya, meh? Kedah. Bodoh. Dua, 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 dua. Report lah, report lah. Dah mati tu report. Mana? Eh, setelah mana? Lepaci. Toilet ni. Terbawah lah. Mana siap? Eh, bodoh. Toilet, depan, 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 depan. Tu, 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 depan tu. Belakang kanan, belakang kanan. Kanan, kanan, kanan. Nice. Lain tu kalau kau cibai. Dengan GT perform terus. Yeah. Pula lah Mi tengok. Eh hey, Mi ni. Office. Tak nak, tak nak. Pergilah kill bodoh mesti office. Tok tok dia, tok dia, tok dia. Hey, office tau. Belakang apa? Belakang apa? Office, office. Eh tak mati. Mati pula. Eh, ni tempat aku, guys. Dia kotak. Aduh. Mana je ni, bodoh. Office, bodoh botak. Office mana bodoh office? Eh, ke B, bodoh. Alah, aku nampak. Saya tak tahu ikut dia. Bodoh. Takkan buat dia lagi. Ha, kanan. Kanan, meh. Oh, bodoh. Macam kepala botak kau, sial. Top B dua, udah. Top B dua. Dia AFK, jangan minta aku cuti tu. Ada lagi lah hidup lah. Go dah. Satu. Alamak, spam dah, spam, spam, spam. Tutup dia. Wah, dia terus dia. Alamak, so malu. Orang ni hack, malu, malu, malu. I record. Malu. I record. Aduh.
Sekejap lah, aku tengah mesti awet tadi nak ajak keluar. Puyuh. Dah dah. Oh, officer dah, officer dah. Eh, ada lagi top, top dia. Dia apa tu? Office apa mek office? Bodohnya Jemi mati dengan ni. Okay lah bro, ini aku cuci ya, aku tahu office. Oh, office tu. Kena. Masuk lah kepala bomba tu. Wah, tibet lah, udah tibet lah. Saya tibet. Kau cek mana udah. Weh, kan tak cukup udah lah. Bukan kau DC, berakal kau. Udah lah udah. Ini satu dia punya belagak. Aduh, aduh. Ya. Tengok dah lah kata, udah ya, ban udah. Biasa nak defuse kena buang kan. Nah, gitu. Biasa aku tengok budak nak defuse kena buang semua weapon. Mission accomplished. Aku semua eh. Alright. Aduh. Sabin, udah. Eh, top top bisa tu, LB bisa tu. Dah. Top B, top B dah. Mat. Eh, LB, LB. Bono, betul tu bawang kau. Dah masuk. Eh, nak tak ada masuk lagi. LB, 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 LB. Kepala bomba dah mati bodoh. Main kau tight bila main tak cakap. Dia malah habis. Dah. Aduh, tengok. Ha? Dia tak lapan link eh. Elak aku. Ya, saya tak masuk. Elak aku pergi Osma. Dah ada orang dalam film. Muntah dah. Dah muntah back in. LB, LB. Ha? Ya? Alah. Sumpah, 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 sumpah. Hai, Bono. Hai, kemal dulu. Sumpah, sumpah, sumpah satu. Sumpah satu. Tapi satu. Haa, Mek. Kau jangan cakap je, Mek. Buat kerja, Mek. Office satu, office satu. Eh, belakang. Office satu. Ah, sofa ada tu, Mah. Depan tu ada dua, Mah. Dia mati kena jalan. Eh, mama best time. Dia tipu tu, dia tipu. Betul ni. Projente tak betul ni. Menipu anjing dia ni. menipu bodohlah. Bodoh. Sial punya scammer. Dia tipu kau. Betullah. Bodoh Projente. Betullah. Aku ada main tu. Nanti orang bom. Nanti kau ni kau koyak pula. Aduh. Ah, kau tengok spawn ada satu Pegasus. Bodohnya. Yang bodoh botak. Bodoh Projente punya game sense apa pakai bodoh dia tak datang. Bodoh aku nak run untuk boleh lah budak-budak ni. Tak bodoh meletup dengan kepala bomba lagi. Cibai kepala bomba ni. Eh, LV tak tutup ni satu, serius lah. Kau nak menang tak kalah ni lah? Salah tembak. Report lagi lah salah tembak. Itu dekat bodoh apa? Aku tak lah aku nak. Weh, LB. Tapi mah. Tapi bos, duduk dekat bawah. Duduk dekat bawah. Duduk. Apa? Duduk. Dua-dua. Lima. Dia datang. Kepam. Lima. LA ya. Dia masuk LA. Ikut LA. Ikut LA. Tak, tak, LA dah masuk. Eh, jangan. Bagi masih last LA. Last LA. Di Jepun. Jangan salah info ya. Aku kick kau. Betul. LA. Aku ban kau dalam live aku. Dah. Bodoh main 46. Sub lah. Aduh lawan. Sat dengan bandar. Ni sat dengan bandar. Nanti lawan atas nanti kau bawa. Ah baru. Hey, kita tak ni udah nombor satu ah. Aduh, kita lah aku tak mati babi dia. ada. Kau jangan gelak satu meh. Gelak aku meh. Udah botak ni main-main lah. Udah sini. Aku main pistol bodoh. Ya. Udah tak boleh lah. Aduh.
Mana? Tobi eh. Satu. Tobi, Tobi, Tobi. Dua. Belakangan, yang belakangan, belakangan, belakangan dekat kanan, pintu kanan. Tu, belakangan. Dekat ni badan bomba tu, udah. Ha, nah, shoot, shoot. Eh, satu satu. Sofa satu. Ni satu. Lagi guys. Lagi dia. Okey okey okey. Last. Message message jangan gelap meh. Yeah. Habiskan habiskan. Eh, duduk habiskan habiskan. Bodoh kebang lagi. Ni bodoh. Bodoh sini bodoh kan salah. Cik, tiga ni, tiga se. Alfia tu, Alfia tu. Dia udah tu orang kau. Okey, serius ah, serius. Yes, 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 yes. Dia boleh. Dah, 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 dah. Dah, dah, dah. Nak ni? Aku rasa, aku rasa. Ya. Mak kata. Kalau makcik dia dikambuh macam tu. Oh, gila betul-betul macam tengok. Top dia ada? Tak ada. Eh, map otak set dia otak. Ada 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 ni. Ada ada. Set. Set me. Ada apa sih? Ada kamu ada. Dekat ya, aku ada ni, aku ada ni. Demi demi. Begini. Pistol. Mana dia? Mana? Lah aku paling ni. Dah, set. 48 ni. Aduh, set.